Halo, selamat pagi guys. Hari ini kita di lapangan terbang Kuching. Hari hujan guys. Selamat datang ke channel saya, channel Amang Baruch. Hari ini saya di airport Kuching untuk hantar kakak ipar balik ke Semenanjung lah. So cuaca baru lepas hujan lah. Okay, hari ini ramai orang. Cuaca baru dah hujan lebat. Basah guys, basah. Okay.